Ha, betul tu. Dengan keadaan macam tolonglah ya buat tangan aja tu je lah sikit. Aku tahu. Ah. Ah. Nak buka menjalah ni. Don't worry, we'll not leave you here. I know. We will stay with you here. Nenek, jom. Nah, dah tu. Dah, banyaknya. Cukuplah. Kita buat syarat je. Dia. Pijak kayu je. Jangan pijak tanah. Kalau tak nak tenggelam, jangan pijak tanah. Pijak kayu je. Ni abang buat. Oh. Oh, punya okay, masuk dah. Macam tu je, Aisha. Lepas tu goyang-goyang kayu tu. Tu je. Ha, macam tu. Buat bulat, buat bulat. Tanam lah. Aku pun nak terangkan gini kirang lah. Ini ada tiga buku. Kau jalan sini juga tepi kan? Betul lah. Yelah, Syah. Dah, done. Ha. Okay. Oh my god. Oh. Ya kotor lama. Kenapa? Memang tak lepas. Let's go. Let's go, let's go. Jom. Ajilah asal satu ni tak apa. Let's go. Alamak, ibu lupa ikat. Ikat hilang ni. Ikat hilang ni. Dah, ayalah ikat. Fush, banyak lagi. Ada. Tak luar lagi sikit. Asyak. Asyak ulu. No, we go inside to get the shoes. So you cut. Wow, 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 wow. Dia mau berdiri tapi saya takut. Okay, okay, okay. Ha, dekat sini kan berdiri. Yeah. Nanti saya takut. Jatuh abang muda tu. Aisha, let's go. Dia nak ikat tu tali. Aisha, tolong ulur kat ibu tali ya. Okay.
Tengok sangka nak letak tepi sana dekat cikgu tu. Okey, tiga okey tu. Amat hari tu satu ke? Okey, let's go. Jom, jom, jom. Boleh, boleh. Okay, let's go. Oh my English. Oh my English. Oh my English. Oh my English. Oh English. Oh my English. Oh my English. Oh my English. Aisha, let's go. Let's go. Aisha, come on. Huh, jom. One more place. Let's go. Baju dah kotor macam ni pun nak pergi lagi. Kita tu evaluate tu. Nah, let's go. Come. Come with me. Let's go. Come with me. Let's go. Ya Allah. Okay, baby. Ada bawa seluar ke? Tak ada. Habis kenapa nak kotor kan? Dah kotor-kotor terus. Eish, boleh bersihkan lagi tak lah. Tak nak. Kenapa? Hehehe. Dah, siap.